Assalamualaikum dan salam sorakku sayang. Buletin UKAS edisi tengah hari 4 September 2021 bersama saya Vivi Mirzaika. Tumpuan berita tengah hari, cadangan untuk mengadakan pilihan raya negeri PRN Sarawak secara berperingkat wajar dipertimbangkan bagi mengelakkan kesesakan pada hari mengundi. Timbalan Ketua Menteri Sarawak Tan Sri Dato' Amar Dr. James Jemud Masing dalam kenyataan pada Khamis berkata, PRN Sarawak wajar diadakan dalam tempoh sehingga 2 hari. Menurut Presiden Parti Rakyat Sarawak PRS yang juga adun balih itu, beliau sependapat dengan mantan pengerusi Agensi Berita Nasional Malaysia bernama Datuk Seri Azman Ujang berhubung perkara tersebut. Ujar beliau lagi, sekiranya tidak dilaksanakan, langkah menyediakan lebih banyak pusat mengundi perlu dipertimbangkan supaya bagi mengelakkan kesesakan pada hari mengundi. Jelas Tan Sri James Masing, ia bukan perkara baharu kerana Suruhanjaya Pilihan Raya SPR telah melaksanakannya pada pilihan raya dahulu sambil menambah kaedah pengundian itu satu-satunya jalan keluar untuk mengatasi bahaya yang ditimbulkan oleh COVID-19. Dalam pada itu, Tan Sri James Masing yang juga Menteri Pembangunan Infrastruktur dan Pelabuhan menegaskan sumber tenaga yang dihasilkan menerusi kuasa hidroelektrik adalah lebih mampan, mesra alam dan berkesan daripada bahan api fosil. Beliau dalam kenyataan media pada Khamis menjelaskan sumber tenaga hidro juga telah digunakan dalam menjana elektrik stesen jana kuasa hidroelektrik balik. Justru katanya fakta adalah jelas mengenai kelebihan menggunakan kuasa hidro berbanding bahan fosil yang digunakan oleh Sarawak Energy. Dalam pada itu, beliau juga menegaskan kritikan sesetengah pihak berhubung perkara tersebut adalah berunsurkan politik dan kurang merujuk kepada fakta. Berita seterusnya, hujan lebat luar biasa pada Khamis telah menyebabkan kawasan sekitar perumahan Tudan Fasa 1, Fasa 2, Fasa 3, Fasa 6, Desa Senadin dan Permai Jaya mengalami banjir kilat. Sejurus mengetahui banjir kilat berlaku, Menteri Pengangkutan Sarawak yang juga Adun Senadin, Datuk Lee Kim Shin, turun padang dan meninjau lokasi yang dinaiki air pada Jumaat. Menurut laporan, hujan lebat melebihi 58 mm pada malam Khamis berbanding 10 mm pada Rabu telah mengakibatkan kejadian banjir kilat. Dalam pada itu, Datuk Lee telah mengarahkan Majlis Bandaraya Miri MBM segera membersihkan beberapa longkang yang tersumbat akibat tumbuhan akuatik di parit besar dan sungai kecil bagi memastikan aliran air berjalan dengan lancar sekaligus mengurangkan banjir. Sementara itu, Kampung Long Panai dan Long Pahlo di Miri turut dinaiki air susulan hujan lebat yang berterusan sejak beberapa hari lepas. Menurut penduduk kepada kru unit komunikasi AUM Sarawak yang melakukan tinjauan pada Jumaat, air sungai mula melimpah ke kawasan rumah mereka sejak beberapa hari lepas dan keadaan bertambah buruk apabila hujan turun dengan lebat sejak Khamis. Dalam pada itu, kejadian banjir turut berlaku di Long Pahlo yang juga terletak di kawasan Sungai Tutuh, namun tiada kemalangan jiwa dilaporkan. Masih dengan laporan banjir, beberapa buah rumah panjang di kawasan tanah rendah dan tebingan Sungai Tinjar mula dilanda banjir ekoran hujan turun sejak beberapa hari lepas menyebabkan air sungai naik mendadak. Perkara tersebut dimaklumkan oleh Tuai Rumah kepada Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Daerah JPBD Beluru pada Jumaat. Antara rumah panjang yang dinaiki air dan terputus hubungan serta ditenggelami air seperti tertera. Difahamkan kedalaman air adalah di antara sekaki hingga 3 kaki dari paras tanah dan semakin naik. Manakala di Bintangor, projek menaik taraf jalan utama 5 buah rumah panjang di Sungai Tulai, Bintangor dijangka siap awal Oktober 2021. Projek bernilai RM338,271 itu merupakan laluan utama penduduk rumah Suring Sana, rumah Labang Jawa, rumah Bajik Geruna, rumah Bandar Wat dan rumah Sab Ngabong serta warga Sekolah Kebangsaan SK Tulai. Adun Meradong Datuk Ding Kong Hing yang melakukan tinjauan ke tapak projek pada Jumaat berkata, sokongan rakyat adalah perlu untuk Kerajaan Gabungan Parti Sarawak GPS meneruskan usaha pembangunan di luar bandar khususnya di daerah Meradong. Sementara itu, Tuai Rumah Suring ketika ditemui menzahirkan ucapan terima kasih kepada Datuk Ding yang telah memastikan projek menaik taraf jalan kampung mereka dilaksanakan. Saya terima kasih yang agak Datuk YBB yang merik jalan itu nangkap mana yang
Alu teruah kenyamatan di sekolah bete minggu dia dia muni rumah buli harga pintar sebab tu ya. Harap saya menang lah. Semua rakyat nyukung harga perintah sebenarnya. Nak jadi perintah. Mana ya perintah. Turut senada, Tuai Rumah Labang Jawa merakamkan penghargaan atas usaha Datuk Ding itu dan berharap pembangunan luar bandar diteruskan dengan sokongan padu rakyat kepada wakil rakyat. Aku merisai terima kasih ya. Okay. JKR PK yang buang selesai jalan kami lalu menambahkan jalan besar lalu dekat di semu. Rupiah maka aku mai semua rakyat kami ditulis itu nyukung YB kita Datuk Lingkung Heng berpilih dekat datang yang lama lagi sama-sama nyukung YB kita mengambilkan kita yang maju berlama-lama sampai ke ujung dunia rilak. Olehkan ucuk amuk kita duriari. Sama kerai namai. Supermen berbincang ke semua kita itulah itu. Terima kasih. Laporan berikutnya berhubung keputusan Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak untuk melanjutkan tempoh kuat kuasa prosedur operasi standard SOP bagi Zon Selatan sehingga 19 September 2021. Dalam kenyataannya pada Jumaat, JPBN Sarawak berkata antaranya dine-in masih tidak dibenarkan selain itu tempoh operasi perniagaan premis makan atau restoran secara take-out dibenarkan beroperasi dari 5 pagi sehingga 10 malam. Selain itu, tempoh perniagaan lain dibenarkan beroperasi dari 5 pagi sehingga 8 malam manakala individu atau kumpulan individu tidak dibenarkan berada di kawasan awam selepas jam 12 malam tanpa alasan yang munasabah. Zon Selatan merangkumi daerah Kuching, daerah Bau, daerah Lundu, daerah Samarahan, daerah Asa Jaya, daerah Simunjan, daerah Serian dan daerah Tebedu. Dalam kenyataan sama, JPBN Sarawak turut memaklumkan pengesanan 2,464 kes positif baru COVID-19 melibatkan 30 daerah menjadikan jumlah keseluruhan kes meningkat kepada 124,428. Daerah-daerah yang merekodkan kes adalah seperti berikut. Sementara itu, terdapat 7 kes kematian dilaporkan melibatkan jangkitan COVID-19 menjadikan jumlah kematian meningkat kepada seramai 547 orang. Dalam perkembangan sama, JPBN Sarawak turut mengisytiharkan sebanyak 138 kluster dan 17 kluster aktif diisytiharkan mempunyai penambahan kes baru seperti tertera. Selain itu, terdapat 3 kluster baru iaitu kluster Sawit Gelasah Subis, kluster Nangatapih Betong dan kluster Jalan Masuri Sibu telah diisytiharkan sebagai kluster baru. Manakala 2 kluster diisytiharkan tamat iaitu kluster Bedup Longgo Serian dan kluster Jalan Merbau Kuching. Sekian edisi tengah hari bersama saya Vivi Emir Zaika dan kru penerbitan. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal UKAS Sarawak dan juga My. Dan pastikan anda subscribe UKAS channel di YouTube. Salam UKAS.